Selamat petang bos, Honda Civic FC 1.5 auto tahun 2018. Kereta dah cantik, cat dah baru, condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan bank, loan kredit dan loan kedai. Kalau nak di cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, cek kereta, boleh test drive. Kereta ni accident free. Jom kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik lagi, leather seat. Kereta ni guna push start button. Kereta ni ada pedal shift. Aircon semua okey lagi, aircon sejuk.